Masa Revolusi Perancis, ada seorang jeneral tentera muda yang berjaya jadi pemerintah Perancis. Kehebatan dia dalam berperang menyebabkan nama dia kekal dalam sejarah dunia. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah. Alhamdulillah kita dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi hari ini. Disebabkan hari itu aku dah cerita pasal Revolusi Perancis, aku rasa aku nak ceritakan pasal seorang lelaki yang berkaitan dengan sejarah Revolusi Perancis. Hari ini aku nak kongsikan kisah seorang lelaki yang bernama Napoleon Bonaparte. Sebelum tu, aku nak bagi tahu, video ni telah ditaja oleh Makeup by Elinadia Han kepada orang Melaka yang nak dapatkan servis makeup untuk majlis bertunang ke malam berina ke nikah ke bersanding ke atau apa-apa majlis yang memerlukan makeup. Korang boleh contact sis Elin Nadia ni Yelah, bila hari-hari penting ni mesti nak nampak cantik kan? Dahaya fotografer, pelamin lawa-lawa takkanlah pengantinnya biasa-biasa je mestilah nak nampak menyelah. Aku dah faham now dah, PL lah orang perempuan ni. Kalau muka tak cantik, memang sepanjang hari di bad mood. So, kepada korang yang lelaki ni, kalau ada hari-hari yang penting ingat, cari makeup artis untuk pasangan korang. Harga bermula dari RM150 sampai rm RM100 bergantung kepada jenis makeup yang korang nak. Setiap pakej yang ada termasuk sekali dengan servis draping tudung dan aksesori lain daripada bridal. Selain tu, kalau nak contact lens yang tak ada power pun boleh disediakan secara percuma. Makeup by Elin Nadia Khan ni cover dalam kawasan Melaka. Kalau luar Melaka ni korang kena tanya dengan sis Elin Nadia ni sendiri ya, kenapa penting cari makeup artis yang betul ni? Supaya muka korang ni tak adalah makeup pagi tengah hari dah bercapuk ke, crack ke dah lah hari penting siap, jangan buat pasal lah. So, sis Elin Nadia ni memang makeup artis yang berpengalaman. Dah 10 tahun dah dalam bidang ni. Korang boleh tengok sendiri gambar-gambar yang sis ni pernah makeup kan. Terbaik kan? Jadi macam mana nak dapatkan servis daripada sis Elin Nadia ni? Korang boleh WhatsApp sis ni dekat nombor 0145450916. Korang boleh juga follow Instagram dengan TikTok sis ni Elin Nadia underscore Han. Nanti aku akan letakkan link dekat description dengan pin komen. Ok, ingat. Carilah makeup artis yang berpengalaman demi memori indah di hari penting anda. Poh, bukan main aku punya promo kali ni. <laughs> Okey, jom kita sambung kita punya tajuk untuk hari ni. Napoleon Bonaparte dilahirkan pada 15 Ogos 1769 dekat Ajaccio, Corsica. Napoleon merupakan anak kedua daripada 8 adik beradik. Napoleon ni telah dibaptiskan sebagai Katolik. Jadi nama dia berubah ada E dekat hujung, Napoleon ni. Keturunan dia ni memang pure orang Itali. Bapa dia bernama Carlo Maria di Bonaparte, seorang peguam. Mak dia pula Letizia Romalino Bonaparte. Keturunan bapa dia ni dari golongan bangsawan Tasken yang berhijrah ke Korsika pada abad ke-16. Walaupun mak bapak dia ni termasuk dalam golongan bangsawan Korsika, tapi family dia ni tak kaya mana pun. Korsika ni asalnya satu pulau di bawah jajahan Itali. Lepas tu jatuh bawah kuasa Republic of Genoa. Dan orang Korsika fight untuk jadi negara sendiri melalui Corsican Revolution yang diketuai oleh Luigi Giaferi dengan Giacinto Paoli. Lepas 26 tahun struggle nak dapatkan kemerdekaan pada tahun 1755 baru Le Korsika ni dapat dapat jadi negara sendiri di bawah pemerintahan Pasquale Pauli tapi itulah baru nak hidup Perancis pula datang kacau pada tahun 1769 dan setahun sebelum Napoleon lahir Corsica ni dah jadi wilayah jajahan Perancis secara rasmi Pasquale Pauli pun dah lari keluar daripada Corsica kira selamatkan diri dulu untuk berjuang esok ah jadi Napoleon ni membesar dekat Perancis lekianya belajar pun bahasa Perancis tapi Napoleon ni tetap rasa yang dia orang asing dekat negara Perancis ni Napoleon dapat pendidikan awal dekat hutan Perancis Lepas tu, dia sambung belajar dekat Kolej Tentera Brienne. Dan akhirnya, dia tamatkan pengajian dia dekat Akademi Tentera Perancis dekat Paris pada tahun 1785. Masa ni, dia baru umur 16 tahun tau. Pada tahun yang sama, bapak dia meninggal disebabkan kanser perut. Kemudian, Napoleon berkhidmat dalam Tentera Perancis sebagai Lieutenant kedua artileri dalam Regiment Lafia yang based dekat Valence, Perancis. Masa ni, Napoleon banyak habiskan masa dengan membaca terutamanya penulisan pasal strategi dan taktik perang. Pada September 1786, Napoleon Napoleon balik ke Corsica dan dia tak join balik regimen dia sampai le Jun 1788. Masa ni le berlakunya pergolakan yang lepas tu mencetuskan revolusi Perancis. Lepas berlangsungnya National Convention pada tahun 1789, sistem monarki berperlembagaan dicipta untuk Raja Perancis. Melalui sistem ni juga menjadikan Pasquale Pauli, bekas Presiden Corsica boleh datang balik dekat Corsica Bila Pauli balik, Napoleon terus minta pelepasan cuti daripada regimen dia untuk join Pauli pada bulan September. Tapi, Pauli Pauli reject Napoleon sebab Pauli anggap Napoleon ni bukan orang Korsika dah. Disebabkan Dafras kena reject, Napoleon pun balik semula ke Perancis. Pada bulan April 1791, Napoleon dilantik jadi Lieutenant pertama untuk regimen keempat artileri. Dalam masa yang sama, Napoleon juga join Jacobin Club, sebuah organisasi politik yang berpengaruh dekat Perancis. Jacobin Club ni mula-mula disokong monarki berperlembagaan. Tapi bila Napoleon dah dilantik jadi presiden, diorang start menentang golongan bangsawan dengan pemimpin agama. Pada bulan September 1791, Napoleon ambil cuti lagi untuk balik Corsica. Akhirnya dia berjaya dilantik jadi Lieutenant Colonel dalam National Guard Corsica. Tapi baru naik pangkat dah bergaduh pula dengan Pauli ketua komander dia. Bila Napoleon tak balik Perancis, kerajaan Perancis terus senaraikan dia sebagai pengkhianat negara pada Januari 1792. Tapi pada bulan April 1792 bila Perancis istihar perang dengan Austria kesalahan Napoleon terus diampunkan mungkin sebab Perancis perlukan semua tentera yang ada skill untuk pergi perang jadi diampunkan je lah. Dah le diampunkan kan siap dapat naik pangkat jadi kapten tapi Napoleon buat keputusan tak nak berkhidmat untuk regimen dia. Dia pilih untuk balik Corsica pada Oktober 1792 bila Pauli start jalankan pemerintahan diktator sebagai persediaan nak pisahkan Corsica daripada Perancis. Tapi Napoleon balik Corsica bukan sebab nak tolong Pauli pun. Kali ni Napoleon join Corsica Jacobins yang menentang dasar pemerintahan Pauli. Bila Perang Saudara Corsica meletus pada April 1793 Pauli perintahkan semua family Bonaparte dijatuhkan hukumannya yang berat dengan penghinaan selama-lamanya. Jadi semua family Bonaparte lari pergi Perancis. Pada Jun 1793, Napoleon join balik regiment dia dekat Nice Perancis. Masa ni Napoleon seru semua pejuang Republik untuk bersatu dengan Jacobin termasuk National Convention untuk hapuskan terus monarki dekat Perancis. Pada penghujung Ogos 1793, tentera National Convention dah berjaya conquer masih, tapi diorang terhenti dekat Toulon bila golongan raja panggil tentera British untuk backup diorang. Bila komander regiment artileri untuk tentera National Convention dah injured. Napoleon terus dapat jadi pengganti jawatan tu melalui sokongan pesuruh jaya tentera iaitu Antoine Salicetti. Napoleon dinaikkan pangkat sebagai major pada bulan September dan general pada bulan Oktober. Pada 16 Disember, Napoleon injured kena tikam dengan bayonet tentera British. Maka pasukan artileri Napoleon attack tentera British kau-kau punya sampai semua lari keluar daripada Toulon. Pada 22 Disember masa umur 24 tahun, Napoleon dinaikkan pangkat lagi sebagai Brigadier General sebagai penghargaan sebab berjaya conquer bandar Toulon. Lepas tu Napoleon dikaitkan dengan Augustin Robespierre, abang kepada Maximilian Robespierre, pemimpin Revolusi Perancis. Puak Jacobin ni lah yang jadi kekuatan di sebalik Reign of Terror yang berlaku sekitar tahun 1793 sampai 1794. Reign of Terror ni adalah tempoh pemerintahan yang ganas nak mati dalam melawan musuh revolusi. Pada Julai 1794, Robespierre dah hilang kuasa dan kena pecat sekali dengan abang dia lah. Napoleon pula dikenakan tahanan dekat rumah disebabkan hubungan Napoleon dengan dua beradik Robespierre ni. Pada tahun tu 1795. Napoleon tolong sekat pemberontakan yang dibuat oleh kerabat diraja untuk menentang kerajaan revolusi dekat Paris. Disebabkan kejayaan ni, Napoleon dinaikkan pangkat jadi Major General dalam tentera. Pada tahun 1796, Napoleon kahwin dengan Josephine de Beauharnais, seorang wanita yang tua enam tahun daripada Napoleon. Josephine ni janda kepada Alexandre François marie Viscount of Beauharnais, ahli politik Perancis dan dapat dua orang anak. Sepanjang perkahwinan Napoleon dengan Josephine ni, diorang tak dapat anak pun. Pada tahun yang sama, tentera yang diketuai Napoleon berjaya kalahkan sekumpulan besar tentera Austria, salah satu negara yang menjadi musuh utama Perancis. Untuk pengetahuan korang, sejak 1792, kerajaan revolusi Perancis ni dah terlibat dengan konflik ketenteraan dengan beberapa negara Eropah. So, aku boleh gambarkan masa ni memang teruk ah keadaan dekat Perancis. Yang dekat dalam negara pun tengah huara, perang dengan negara lain pula lagi. Pada tahun 1797, Perancis dengan Austria tanda tangan perjanjian The Treaty of Campo Formio. Perjanjian ni memang banyak bagi keuntungan kepada Perancis dalam bentuk wilayah jajahan. Tahun seterusnya, Napoleon dapat offer jadi ketua tentera untuk serang England. Napoleon decide yang tentera laut Perancis tak ready lagi nak lawan dengan tentera laut British yang masa tu jauh lagi kuat dan teknologi yang lagi power. Jadi, Napoleon cadangkan untuk serang Mesir sebab nak kacau laluan perdagangan antara British dengan India. Tentera Napoleon berjaya kalahkan tentera Mesir dalam pertempuran yang dinamakan The Battle of Pyramid. Sayangnya, tentera Napoleon stuck dekat Mesir. Bila tentera laut Perancis dihancurkan oleh tentera British British dalam Battle of the Nile pada Ogos 1798. Awal tahun 1799, Napoleon bawa tentera dia pergi serang Turki Uthmaniyah yang masa tu diperintah oleh Syria. Sayangnya, usaha dia orang fail. Masa musim panas tahun tu, Napoleon tinggalkan tentera dia dekat Mesir untuk balik ke Perancis disebabkan keadaan politik dekat Perancis masa tu tengah tak stabil. Pada November 1799, berlakunya satu peristiwa yang dikenali sebagai Coup of 18 Brumaire. Napoleon adalah salah seorang daripada kumpulan yang menumbangkan pemerintahan Direktorial Perancis. Pemerintahan Direktorial ni satu sistem pemerintahan di mana beberapa orang akan dilantik sebagai satu badan pemerintah negara. Jadi, untuk pengetahuan korang, masa mula-mula Perancis ni jadi republik, diorang guna sistem ni. Bila Napoleon dengan geng dia dah jatuhkan sistem ni, diorang gantikan dengan sistem konsulat. Maka, Napoleon menjadi konsul pertama dalam Perancis. Secara tak langsung, Napoleon menjadi orang yang paling penting dalam Perancis. Pada Jun 1800, tentera Napoleon berjaya kalahkan dan halau tentera Austria dari pada Itali dalam Battle of Marengo. Kejayaan ni lagi mengukuhkan kuasa Napoleon sebagai konsul pertama Perancis. British pula dah penat perang dengan Perancis ni. Jadi diorang bersetuju nak berdamai melalui Treaty of Amiens pada tahun 1802. Tapi diorang punya deal ni dapat bertahan setahun je lepas tu perang melik. Bila Napoleon dah jadi pemerintah Perancis, dia cuba untuk stabilkan negara yang baru lepas fasa revolusi. Dia cuba jalankan sistem kerajaan berpusat buat pembaharuan dalam bidang perbankan, pendidikan, sains dan seni. Selain tu, Napoleon juga cuba nak baiki hubungan kerajaan dia dengan Pope yang dah menderita sepanjang tempoh revolusi Perancis. Daripada tahun 1803 sampai 1815, Perancis ni terikat dalam Perang Napoleon, satu siri konflik perang yang besar dan panjang yang melibatkan gabungan negara-negara Eropah. Pada tahun 1803, untuk dapatkan dana untuk berperang, Napoleon jual wilayah Louisiana kepada United States of America dengan harga 15 juta dolar. Louisiana ni kalau ikut peta dekat US, apasal jadi Perancis punya pla, kemain jauh lagi jarak dia. Louisiana ni diserahkan oleh British kepada Perancis melalui Treaty of Amiens. Tapi Louisiana dulu besar tau, bukan macam sekarang ni. Dulu punya besar, aku boleh kata eh, luas dia 1/3 US sekarang. Jadi nak cari modal punya pasal, Napoleon pun jual la Louisiana ni dekat US. Masa tu pun US memang nak beli Louisiana ni untuk blok kuasa Perancis dekat Amerika Utara. Maka urusan jual beli ni dikenali sebagai Louisiana Purchase pada bulan Oktober 1805. Tentera British berjaya kalahkan tentera laut Napoleon dekat Battle of Trafalgar. Bulan Disember pula, Napoleon menang dalam Battle of Austerlitz yang menjadi salah satu kejayaan terbaik Napoleon. Pada tahun 1806, Napoleon lancarkan perang ekonomi secara besar-besaran kepada British dengan cara mewujudkan Continental System of European. Sistem ni akan sekat British untuk dapatkan akses kat semua pelabuhan Eropah. Pada tahun 1807, disebabkan Rusia dah kalah dalam Battle of Friedland, Maharaja Rusia Alexander yang pertama dipaksa untuk tanda tangan Perjanjian Damai yang dikenali sebagai Treaty of Tilsit. Melalui perjanjian ini, Napoleon dah berjaya kukuhkan kuasa dia hampir dekat seluruh Eropah dan Rusia. Pada tahun 1809, Perancis kalahkan tentera Austria dalam Battle of Wagram. Kemenangan yang kali ini bagi keuntungan yang gila-gila dekat Perancis dengan Napoleon. Pada tahun yang sama, Napoleon start guna balik sistem aristokrasi dalam pemerintahan Perancis. Padahal, revolusi Perancis sebelum ni punya le bermati-matian nak jatuhkan sistem yang jenis macam ni. Napoleon start bagi jawatan dan pangkat dekat kawan-kawan dia dan kaum kerabat dia yang setia dengan dia. Dalam tahun ni juga, Napoleon berpisah dengan isteri dia iaitu Josephine de Beauharnais. Pada tahun 1810, Napoleon kahwin dengan Mary Louise, anak perempuan Maharaja Austria. Melalui perkahwinan diorang, lahirlah Napoleon François Joseph Charles Bonaparte yang lebih dikenali sebagai Napoleon kedua King of Rome. Pada tahun yang sama, Rusia tarik diri daripada Continental System of European. Jadi, Napoleon bawa satu angkatan tentera yang banyak gila babi pergi Rusia pada tahun 1812. Dalam perang ni, Rusia guna muslihat sikit untuk kalahkan tentera Napoleon. Setiap kali bertempur, Rusia takkan lawan balik tapi diorang berundur. Bila Rusia berundur, Perancis akan masuk lagi, masuk lagi dan masuk lagi. Sampai tentera Perancis dah masuk jauh dalam Rusia. Pada bulan September, Perancis dengan Rusia bertempur dalam Battle of Borodino dan askar kedua-dua belah pihak ni dah banyak terkorban. Bila tentera Rusia berundur lagi, tentera Perancis masuk lagi dalam Rusia. Diorang dah ke arah Moskow. Masalahnya, perjalanan nak pergi Moskow Moskow ni jauh gila babi. Satu lagi, korang kena tahu, sebelum tentera Perancis sampai, hampir semua penduduk dekat Rusia dah dipindahkan dekat Moskow. Lepas tu, tentera Rusia bakau semua bandar yang tak ada penghuni tu sebagai cara nak elakkan bekalan makanan dan barang-barang yang tinggal jatuh ke tangan tentera Perancis. Jadi, dengan perjalanan yang jauh, tak ada bekalan makanan, semua benda dah hangus, tentera Perancis dah start lembik ah. Bila dah sampai Moskow, tentera Perancis terus kepung Moskow ni. Napoleon bagi masa nak dekat sebulan dekat tentera dengan penduduk Rusia untuk give up. Tapi sayangnya, Rusia tetap tak nak mengaku kalah sampai dia datang musim sejuk masa ni tentera Perancis mula rasa letih lapau sejuk senang cerita diorang dah lemah dah untuk teruskan perang tu Napoleon pun arahkan tentera Perancis berundur daripada Moskow masa diorang tengah berundur ni tiba-tiba tentera Rusia attack diorang gila-gila dan tak ada belas kasihan punya. Disebabkan dah lemah, kena serang tiba-tiba pula ramailah tentera Perancis yang mati. Kau bayangkan, masa serang Rusia bawa masuk 600,000 orang. Tapi yang dapat keluar Rusia hidup-hidup, 100,000 orang je. Dalam masa yang sama, masa diorang tengah perang dengan Rusia, Perancis terlibat juga dalam Peninsular War. Dalam perang ni, Spanyol, Portugis dengan bantuan British, diorang halau Perancis keluar daripada semenanjung Iberia. Pada tahun 1813, Perancis kalah pula dalam Battle of Leipzig atau lebih dikenali sebagai Battle of Nations. Tentera Perancis ni kalah dengan pakatan tentera empat negara iaitu Austria, Prusia, Rusia dengan Sweden. Nak tak nak, Napoleon terpaksa berundur balik ke Perancis. Pada bulan Mac 1814, pasukan gabungan empat negara ni berjaya masuk Perancis dan tawan Paris. Pada 6 April 1814, Napoleon yang dah berusia 40-an terpaksa turun daripada tahta. Napoleon terpaksa tanda tangan Treaty of Fontainebleau dan dibuang ke Elba, pulau dekat luar pantai Itali. Napoleon diberikan kuasa ke atas pulau kecil tu. Manakala isteri dengan anak dia pula dihantar balik ke Austria. Lepas hampir setahun dalam buangan, pada 26 Februari 1815, Napoleon lari daripada Elba dan belayau ke Perancis dengan sekumpulan penyokong dia. Dalam seribu orang juga ah. Pada 20 Mac 1815, dia balik ke Paris dan disambut baik oleh rakyat Perancis. Bila dapat tahu Napoleon dah balik, Raja Baru Perancis King Louis ke-18 terus lari. Jadi Napoleon pun naik tahta dan start dengan kempen 100 hari. Masa tu, gabungan Austria, British, Prusia dengan Rusia anggap yang Raja Perancis yang baru ni sebagai musuh diorang. Jadi, bila di Napoleon balik dia terus wujudkan pasukan tentera yang baru untuk berperang dia plan nak serang dulu tapi dia nak serang satu-satu sebelum diorang ni bergabung nak serang dia pada Jun 1815 tentera Napoleon serang Belgium di mana letaknya base tentera British dengan tentera Prusia pada 16 Jun tentera Napoleon kalahkan pula Prusia dalam Battle of Ligny tapi lepas 2 hari pada 18 Jun 1815 Perancis kalah dengan gabungan tentera British dan Prusia dalam Battle of Waterloo pada 22 Jun 1815 Napoleon terpaksa turun tahan kata lagi sekali. Yelah dia pun dah tua dah masa ni. Tak larat dah nak pergi perang. Pada bulan Oktober 1815, Napoleon diasingkan dekat Pulau Saint Helena, sebuah pulau terpencil di bawah kuasa British. Napoleon meninggal dunia dekat pulau itu pada 5 Mei 1821 di usia 51 tahun. Punca kematian Napoleon dipercayai disebabkan kanser perut. Banyak spekulasi yang berpendapat bahawa Napoleon dah mengidap kanser perut dari zaman dia memerintah lagi. Napoleon telah dikebumikan dekat pulau itu. Walaupun dia dah minta untuk dikebumikan dekat sungai Sena, Perancis. Pada tahun 1840, jenazah Napoleon dikembalikan semula ke Perancis di mana dia dikebumikan semula dekat Lison Valida, Paris. Jadi, begitulah sejarah ringkas pasal Napoleon Bonaparte ni. Kalau nak ikutkan sejarah dia panjang nak mampus, Mat. Mau satu jam nak cerita. Tapi yang ini aku bagi secara ringkas je lah. Kalau korang nak tahu lagi banyak, korang baca le sendiri nanti eh. Kalau korang ada pendapat, pandangan nak betulkan atau nak tambah fakta aku, korang boleh tuliskan dekat ruangan komen dekat bawah. Dan kalau korang suka video ni, nak bagi hadiah dekat kita orang, korang boleh tekan button super thanks dekat bawah video ni juga. Yang paling penting, jangan lupa untuk subscribe membership keluarga Gigi Emas kalau korang nak tengok awal video-video baru aku. So, aku nak minta maaf anda kata aku ada terkasau bahasa, tersalah fakta ataupun penyampaian aku kurang menarik hari ini. Walaupun dah terlewat satu hari, aku nak ambil kesempatan ni untuk ucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-66. Semoga kemerdekaan, keamanan dan kesejahteraan negara kita dapat dikekalkan. Sampai sini je video aku untuk hari ini. Semoga kita dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah.